Pemilihan Perak sebagai salah satu laluan LTDL edisi ini mampu mempromosi keunikan dan keindahan negeri itu kepada dunia sekaligus menjadi hub bagi pelancongan sukan. Pengerusi jawatan kuasa belia dan sukan Perak, Howard Lee Chuan Hao berkata, liputan menyeluruh media tempatan dan antarabangsa di sepanjang laluan Tanjung Malim ke Taiping akan menarik minat pelancong luar datang ke Perak. Sebenarnya dari sini ke Tanjung Malim ke Taiping panjangnya 200.1 kilometer dan sebenarnya sesuatu yang bagi kami, bagi saya amat mencukupi kerana ia merupakan satu laluan yang memang memberi peluang untuk satu dunia menyaksikan betapa indahnya landscape dan juga tempat-tempat yang boleh dikunjungi oleh pelancong-pelancong antarabangsa. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan pelepasan LTDL 2019 peringkat kelima di Proton City Tanjung Malim. Para pelumba merentasi enam daerah termasuk Batang Padang, Kinta serta Larut Matang dan Selamat.